Semalam PDRM telah menahan seramai 485 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPP. Daripada jumlah itu, seramai 480 individu telah dikompaun, manakala seramai 5 individu direman. Antara kesalahan engkar arahan PKPP termasuklah tidak memakai pelitup muka di tempat awam yang bertesak. Seramai 162 penjarakan fizikal yang gagal mematuhi penjarakan sosial adalah seramai 123, manakala premis-premis yang gagal menyediakan peralatan untuk merekodkan butiran pelanggan seramai 79, manakala aktiviti hiburan seramai 25 individu dan premis beroperasi lebih masa sebanyak 13, manakala yang lain-lain adalah 83. Jadi kita lihat kesalahan yang sama berlaku, masih lagi berlaku hampir setiap hari. Pelitup muka, ya, mungkin ini ada yang confuse lagi tentang pelitup muka. Seperti yang saya dulu apabila diumumkan, diwajibkan memakai pelitup muka di tempat awam yang bersesak. Jadi itu masih lagi berlaku pelanggaran. Dan begitu juga dengan aktiviti hiburan. Walaupun aktiviti hiburan ini berada di dalam negative list ataupun list senarai terlarang, tapi hampir setiap hari masih lagi terdapat kes-kes yang melibatkan aktiviti pusat hiburan ini. Dan kita telah pun meminta beberapa kali supaya bukan saja pihak polis yang mengambil tindakan dari segi compound, tetapi kita harap tindakan yang lebih tegas daripada pihak PBT misalnya, kerana lesen pusat hiburan adalah di bawah PBT, dan kita minta supaya tindakan tegas seperti menutup operasi dilakukan. Jadi saya amat berharap supaya tindakan tegas boleh diadakan, dilakukan, kerana setiap hari bila saya umumkan, mesti ada kes yang melibatkan pusat hiburan. Bukan mereka lebih masa, tetapi tak benarkan langsung, adalah termasuk di dalam senarai terlarang, mana tidak langsung boleh buka.